Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kaum muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullahu ta'ala. Pada kesempatan pagi yang berbahagia ini, alhamdulillah dengan nikmat dan karunia dari Allah Ta'ala, kita dapat kembali membaca hadis-hadis yang dikumpulkan oleh Al-Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala di dalam kitab beliau Umdatul Ahkam. Pada kesempatan kali ini kita masih membaca hadis-hadis yang berkaitan dengan sholat-sholat sunnah rawatib. An Aisyah radhiyallahu ta'ala anha qalat. Dari Aisyah, semoga Allah ta'ala meridhoinya, ia berkata, Lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala syai'in minan nawafil. Tidaklah Nabi sallallahu alaihi wasallam atas sesuatu dari sholat-sholat sunnah asyadda ta'ahudan minhu, lebih menjaga darinya, ala raqatil fajri, melebihi menjaga sholat sunnah 2 rakaat sebelum subuh. Maksudnya adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau sangat menjaga sholat sunnah 2 rakaat sebelum subuh. Penjagaan beliau terhadap sholat sunnah 2 rakaat sebelum subuh lebih daripada penjagaan beliau terhadap sholat sunnah lainnya. Wa fi lafdin li muslimin, dan disebutkan di dalam lafaz Muslim, raka'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, 2 rakaat yang dilakukan sebelum sholat subuh khairun, lebih baik, minad dunya wa ma fiha, daripada dunia dan apa yang ada di dalamnya. Kaum muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah ta'ala, terkait hadis ini ada beberapa poin yang ingin saya sampaikan. Yang pertama adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sangat menjaga sholat sunnah 2 rakaat sebelum subuh. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau sangat menjaga sholat sunnah 2 rakaat sebelum subuh, dan beliau Shallallahu Alaihi Wasallam tidak meninggalkan sholat sunnah 2 rakaat sebelum subuh ini walaupun beliau dalam kondisi safar. Jadi baik tatkala mukim maupun ketika beliau safar, beliau tetap menjaga 2 rakaat sebelum subuh ini. Maka ini menunjukkan betapa semangatnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjaga 2 rakaat sebelum subuh ini. Berbeda dengan sholat sunnah selain 2 rakaat sebelum subuh ini. 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, dan seterusnya. Itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak sholat ketika beliau dalam kondisi safar. Jadi ketika beliau safar, maka beliau tidak melakukan qobliyah duhur, ba'diyah duhur, dan seterusnya. Tapi untuk qobliyah subuh, maka beliau Shallallahu Alaihi Wasallam menjaganya walaupun beliau dalam kondisi safar. Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala mengatakan, wa kana fis safari yuwadibu ala sunnatil fajri wal witri. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika dalam kondisi safar, beliau SAW tetap merutinkan 2 rakaat sebelum subuh dan sholat witir. Asyadda min jami'in nawafil, lebih dibanding sholat-sholat sunnah lainnya. Duna sa'iris sunan, dan beliau tidak melakukan sholat sunnah lainnya. Walam yunqal anhu fis safar annahu shalla sunnah ratibah ghairahuma, dan tidak dinukil dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau sholat sunnah rawatib selain sholat sunnah 2 rakaat sebelum subuh dan sholat witir. Maka ini menunjukkan petunjuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam
beliau Shallallahu Alaihi Wasallam sangat menjaga 2 rakaat sebelum subuh, melebihi penjagaan beliau terhadap sholat sunnah lainnya. Poin yang kedua yang bisa kita ambil terkait hadis ini adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau menjalankan 2 rakaat sebelum subuh, maka yang beliau lakukan adalah at-takhfif fihima. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam sholat dan memperingkas sholatnya. Artinya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sholatnya tidak terlalu panjang. Jadi 2 rakaat sebelum subuh itu dilakukan dengan ringkas. Aisyah radhiyallahu taala anha beliau mengatakan, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yukhaffifu rak'ataini allataini qabla salati subhi. Dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau salat dengan ringkas 2 rakaat sebelum salat subuh. Hatta inni la aqul, sampai-sampai saya mengatakan, hal qara'a bi ummil kitab, apakah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membaca Al-Fatihah atau tidak? Hadis riwayat Bukhari. Maka ini menunjukkan bahwasannya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika sholat 2 rakaat sebelum subuh, beliau sholatnya dengan ringkas. Sampai-sampai Aisyah mengatakan, ini Nabi baca Al-Fatihah atau tidak? Tentunya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam baca Al-Fatihah karena tidak ada sholat tanpa membaca di dalamnya surat Al-Fatihah. Namun ini semua menunjukkan bahwasannya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau sholat sunnah 2 rakaatnya sebelum subuhnya sangat-sangat ringkas. Lalu apa yang dibaca? Yang dibaca di rakaat pertama setelah surat Al-Fatihah adalah surat Al-Kafirun. Di rakaat kedua setelah Al-Fatihah adalah surat apa? Al-Ikhlas. Ini yang sering kita lakukan. Dan disebutkan dalam Sahih Muslim dari sahabat Abu Hurairah. Ada cara yang lain, yaitu di rakaat pertama membaca surat Al-Baqarah ayat 136. Di rakaat pertama membaca surat Al-Baqarah ayat 136. Kemudian di rakaat kedua beliau sallallahu alaihi wasallam baca surat Ali Imran ayat 52. Jadi rakaat pertama yang beliau baca adalah Al-Baqarah ayat 136. Allah Ta'ala berfirman, walau amana, Allah Ta'ala berfirman, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, sampai akhirnya. Ini bisa dilihat surat Al-Baqarah ayat 136. Ini rakaat pertama setelah Al-Fatihah. Rakaat kedua setelah Al-Fatihah adalah apa tadi? Ali Imran ayat 52 yang berbunyi, qul ta'alau qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a, sampai akhirnya. Ini di rakaat yang kedua, dan masih ada bacaan-bacaan yang lain. Ini diantara yang disunahkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau sholat 2 rakaat sebelum subuh. Jadi yang cara pertama Al-Kafirun sama surat apa? Al-Ikhlas. Yang kedua Al-Baqarah ayat 136 dan Ali Imran ayat 52. Kaum muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullahu ta'ala, dari hadis ini pula kita bisa mengambil faedah betapa besarnya pahala sholat sunnah 2 rakaat sebelum subuh. Sampai-sampai Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau tidak meninggalkannya walaupun dalam kondisi safar. Dan beliau Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, rakaatul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat yang dilakukan sebelum subuh maka lebih baik daripada dunia dan seisinya. Padahal hukumnya sunnah, tapi kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam lebih baik daripada dunia dan seisinya. Lalu bagaimana lagi dengan sholat subuhnya, yang itu merupakan kewajiban? Tentu pahalanya lebih besar daripada 2 rakaat sebelum subuh. Kenapa demikian? Karena dunia walaupun itu banyak, fahiya faniyah, sebanyak apapun dunia maka itu fana. Sedangkan 2 rakaat sebelum subuh walaupun itu ringkas
tapi itu kekal pahalanya di sisi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman, ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Apa yang ada di sisi kalian dari semua kenikmatan dunia itu akan hilang. Bisa jadi engkau yang meninggalkan atau dunia yang akan meninggalkanmu. Yanfad, semuanya akan sirna. Wa ma indallahi baq. Sedangkan apa yang di sisi Allah berupa amal soleh yang membuahkan pahala, itulah yang kekal. Allah Ta'ala juga berfirman, wal akhiratu khairu wa abqa. Ini kenapa 2 rakaat sebelum subuh itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Saking jamaah, saking pentingnya 2 rakaat sebelum subuh ini, sampai-sampai Nabi SAW membolehkan atau mensyariatkan qadha ketika seseorang luput darinya 2 rakaat sebelum subuh. Cara mengqadhanya ada 2. Cara yang pertama adalah mengqadha setelah terbitnya fajar, ditunggu kurang lebih berapa menit? 15 menit. Disebutkan dalam sebuah hadis, man lam yusalli raka'atil fajri, kata Nabi SAW, siapa yang tidak sholat 2 rakaat sebelum subuh, falyusallihima ba'dama tatlu'us syamsu. Ba'dama tatlu'us syamsu, maka hendaknya dia sholat setelah terbitnya matahari. Hadis riwayat Tirmidzi. Dan ini yang lebih afdol. Jadi diqadhanya setelah waktu syuruk. Cara yang kedua adalah mengqadhanya langsung setelah sholat subuh. Ini dibolehkan. Langsung setelah sholat subuh dibolehkan. Sebagaimana dalam hadis Qais ibn Qahdin. Disebut hadis Qais ibn Qahdin bahwasannya beliau ikut sholat bersama Nabi SAW. Kemudian setelah sholat beliau sholat 2 rakaat qabliyah subuh. Dan Nabi SAW lam yunkir ala dalik. Dan Nabi SAW tidak mengingkari apa yang dilakukan oleh Qais bin Qahdin. Jadi jamaah ada 2 cara, bisa menunggu waktu syuruk, bisa juga langsung setelah sholat subuh. Wallahu ta'ala alam shawab. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kesalahan, semoga bermanfaat. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.